اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد حسبي الله لديني حسبي الله لمن أحمني حسبي الله لمن أسدني حسبي الله لمن بغى علي حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله عند الميزان حسبي الله عند الصراط حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه أنيب لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal 'izzati lillahi wa rasul mu'minin. Allahumma ghnina bi halalin haram bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa la tammi lisani yafqahu qawli. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqullah. Faqad fazal muttaqun wa lam ta'alaina hikmataka wa ansur alaina min fazamitika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillah masyaallah la yasrifu suwa ya Allah. Bismillah masyaallah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah masyaallah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah antuhim ala dunya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian subuh kita terusnya. Mudah-mudahan pengisian yang sebentar ini dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala di masa insyaAllah. Untuk lagi barakah kita mulakan surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kita teruskan dengan pagi ini sambungan semalam, iaitu sunatullah yang ke-26. Siapa yang menodai dirinya pasti akan mendapat pasangan yang sama. Siapa yang menodai dirinya pasti akan mendapat pasangan yang sama. InsyaAllah, sebelum tu kita share semua sahabat, insyaAllah kita share. Sama-sama kita share, insyaAllah. Mohon share di status grup WhatsApp semua. Mohon kita share. InsyaAllah. Sama-sama kita share. Okey, insyaAllah. Tajuk yang 26, muka surat 301, insyaAllah. Kitab Sunatullah, karangan Dr. Mustafa Omar, insyaAllah. Tajuk yang 26, Sunatullah yang ke-26. Siapa yang menodai dirinya sendiri, iaitu pasti akan mendapat pasangan yang sama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
Tengok sama-sama, kita tengok mukadimah dia. Sebelumnya telah dibahaskan ataupun dibincangkan, telah dibincangkan berkaitan dengan siapa yang memelihara kesucian diri, pasti ia akan mendapat pasangan yang memelihara kesucian dirinya. Selanjutnya akan dibahaskan ataupun dibincangkan pagi ini, iaitu tentang sebaliknya, iaitu siapa yang menodai dirinya pasti akan mendapat pasangan yang sama. Ini juga merupakan sunatullah di alam ini. Dalam mukadimah ini sampaikan bahawa jika pasangan bagi orang yang menyucikan diri adalah orang yang juga menyucikan diri, berarti pemahaman sebaliknya. Mafhum mukhalafah adalah pasangan bagi orang yang menodai dirinya adalah orang yang sama dengan dirinya. Pemahaman ini seperti ini adalah pemahaman yang diterima dalam membuat sebuah kesimpulan dan hukum. Dan pemahaman seperti ini tidak dapat ditolak sebab penolakannya akan membawa kepada kerancuan makna. Di samping itu, pemahaman ini sangat tepat dengan pemberitahuan dari Allah Subhanahu Wa Taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Al-zani la yankihu illa zaniyatan aw musyrikatan waz-zaniyatu la yankihuha illa zanin aw musyrik wa hurri zalika 'alal mu'minin. Sadaqallahul azim. Artinya surah An-Nur ayat 3, lelaki-lelaki yang berzina tidak mengawini melainkan perempuan yang berzina atau perempuan yang musyrik, dan perempuan yang berzina tidak dikawini melainkan oleh lelaki-lelaki yang berzina atau lelaki-lelaki musyrik, dan yang demikian itu diharamkan atas orang-orang yang mukmin. Ini surah An-Nur ayat 3. Imam Ibn Katsir yang tafsir beliau menafsirkan ayat ini dengan berkata, ini pemberitahuan dari Allah bahawa laki-laki pelaku zina, laki-laki yang melakukan zina tidak akan berzina melainkan dengan wanita juga yang melakukan zina. Atau dengan kata lain, bahawa tidak ada yang membantu laki-laki ataupun pelaku zina itu untuk berzina melainkan wanita yang juga pelaku zina atau wanita musyrik yang tidak mengetahui haramnya perbuatan tersebut. Ini Ibn Katsir. Saya ulang balik pendapat Ibn Katsir dalam tafsiran dia. Beliau, ini pemberitahuan dari Allah bahawa laki-laki pelaku zina tidak akan berzina melainkan dengan wanita yang juga pelaku zina. Atau dengan kata lain bahawa tidak ada yang membantu laki-laki melakukan zina itu untuk berzina melainkan wanita juga pelaku zina. Atau juga wanita musyrik yang tidak mengetahuinya bahawa haramnya perbuatan tersebut. Artinya, itulah pasangan seorang pelaku zina, iaitu sama-sama pelaku zina. Apakah mereka tetap berhubungan tanpa ikatan pernikahan ataupun setelah itu mereka bernikah. Ya, dibalas balik sama perbuatan. Kebenaran makna ini didukung oleh firman Allah Subhanahu Wa Taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Al-habisatu lil-khabisin wal-khabisuna lil-khabisat wat-tayyibatu lil-tayyibin wat-tayyibuna lit-tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim. Sadaqallahul azim. Surah An-Nur, surah An-Nur ayat 26. Artinya, wanita-wanita yang keji adalah untuk laki-laki yang keji, dan laki-laki yang keji
adalah buat wanita-wanita yang keji, yakni pula. Dan wanita yang baik, wanita-wanita yang baik adalah untuk laki-laki yang baik. Dan laki-laki yang baik adalah untuk wanita-wanita yang baik pula. Mereka yakni yang dituduh itu bersih dari apa yang dituduh oleh mereka yang menuduh itu. Bagi mereka ampunan dan rezeki yang mulia, yakni syurga tempatnya. Ini surah An-Nur ayat 26. Itu dikuatkan lagi dalil daripada An-Nur. Imam Fakhruddin Ar-Razi menyebut dalam tafsiran beliau bahawa wanita dan laki-laki yang keji dalam ayat ini bisa juga mengandung makna orang-orang yang berzina. Bisa juga mengandungi makna yang orang-orang yang berzina. Dari penjelasan ini dapat diperolehi bukti bahawa siapa yang menodai dirinya pasti akan mendapatkan pasangan yang sama. Benda tu adil, maksudnya setimpal apa yang Allah rancang. Pengertian sunatullah ini, dalam pengertian sunatullah ini, kita akan membahaskan mengenai menodai diri dan akibat yang ditanggung oleh orang yang menodai diri sendiri. Adapun yang kita maksudkan dari kata yang mengotori diri dalam perbahasan ini ialah orang yang melakukan maksiat, melakukan kemaksiatan berupa zina atau berbagai perbuatan yang membawa kepada perbuatan zina dan tidak bertaubat setelah melakukannya. Saya ulang balik. Adapun yang dimaksudkan dengan kata mengotori diri dalam perbahasan ini adalah orang yang melakukan kemaksiatan merupakan zina atau berbagai perbuatan yang membawa kepada perbuatan zina dan tidak bertaubat setelah melakukannya. Jika ia bertaubat setelah melakukannya, berarti tidak lagi mengandungi makna menodai diri. Akan tetapi dengan syarat bahawa ia telah bertaubat dengan taubat yang sebenar-benarnya, yakni taubat nasuha. Kerana orang yang telah bertaubat dengan taubat yang sebenarnya, sesungguhnya ia telah kembali kepada kesucian. Dan perlu difahami bahawa perbuatan zina dan segala perbuatan yang dapat membawa kepada perbuatan zina seperti melihat, berkata-kata dengan birahi ataupun dengan nafsu, dengan gairah, berpelukan, bercumbu adalah haram dan terlarang, dan semua itu adalah perbuatan yang menodai diri. Pengharaman ini disebutkan dengan jelas oleh Allah melalui firman-Nya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Artinya, dan janganlah kamu mendekati zina, sesungguhnya zina itu adalah sesuatu perbuatan yang keji dan suatu jalan yang buruk. Surah Al-Isra ayat 32. Ini didalilkan oleh Al-Quran, surah Al-Isra ayat 32. Janganlah kamu mendekati zina, sesungguhnya zina itu adalah suatu perbuatan yang keji dan suatu jalan yang buruk. Dalam ayat ini Allah menyebutkan janganlah kamu mendekati zina. Allah tidak berfirman janganlah kamu berzina. Berarti makna ayat ini bahawa berzina dan segala tindakan yang dapat membawa kepada perbuatan zina adalah haram. Maksudnya perkataan Allah Ta'ala janganlah kamu mendekati zina ialah berarti berzina adalah segala tindakan yang dapat membawa kepada perbuatan zina adalah haram. Dalam sebuah kaedah usul fiqh disebutkan bahawa apa sahaja perkara yang dapat membawa kepada perbuatan haram,
maka hukumnya haram. Apa yang kita sebutkan ini diperkuatkan lagi dengan hadis Rasulullah SAW dari riwayat Abu Hurairah. Ya. Hadis riwayat Bukhari, Ahmad dan Tabrani, yang bermaksud diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu an dari Nabi Muhammad SAW. Beliau bersabda, baginda bersabda, ditetapkan bagi anak Adam itu kebahagiaannya dari zina. Ia mendapatkannya dan tidak diragukan lagi. Kedua mata itu berzina. Zinanya dengan melihat. Kedua telinga itu berzina. Zinanya dengan mendengar. Kedua telinganya, lidahnya, lidah itu berzina. Zinanya dengan berbicara. Kedua tangan itu berzina. Zinanya dengan menggapai. Kedua kakinya itu berzina. Zinanya dengan berjalan. Hati itu condong dan berkhayal, dan semua itu akan dibenarkan. Akan dibenarkan atau didustakan oleh kemaluannya. Hadis riwayat Bukhari, Ahmad dan Tabrani. Ini sabda Nabi Muhammad SAW. Ya, kesemua anggota utama disebutkan oleh Nabi, daripada mata sampailah ke kaki, sampailah ke kemaluan. Tindakan Rasulullah SAW mengingatkan kita. Ya, belum lagi bab zina yang betul-betul, ya, yang membawa kepada jalan zina. Jadi makna menodai diri yang kita maksudkan di sini adalah zina dan berbagai tindakan yang dapat menyebabkan terjadinya perbuatan zina. Akibat yang akan diterima oleh orang-orang yang menodai diri adalah mereka akan mendapatkan pasangan yang juga menodai diri. Kerana itulah sunnatullah di alam ini. Dan sebagai tambahan, yang kita maksudkan di sini bukan hanya hubungan antara laki-laki dengan wanita, akan tetapi juga antara laki-laki dengan laki-laki dan antara wanita dengan wanita lain. Dan ini lebih keji daripada jenis zina yang pertama. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walutta iz qala liqaumihi ata'tunal fahishata ma sabaqakum biha min ahazim minal alamin. Innakum lata'tunar rijala syahwatan min dunin nisa' bal antum qaumun musrifun. Sadaqallahul azim. Surah Al-A'raf ayat 80-81. Artinya, dan yakni kami juga telah mengutuskan Lut, iaitu Nabi Lut, kepada kaumnya. Ingatlah tak kala dia berkata kepada kaumnya, mengapa kamu mengerjakan perbuatan fahisyah itu yang belum pernah dikerjakan oleh seorang pun di dunia ini sebelummu? Sesungguhnya kamu mendatangi laki-laki untuk melepaskan nafsumu kepada mereka, bukan kepada wanita. Malah kamu ini adalah kaum yang melampaui batas. Surah Al-A'raf ayat 80 hingga 81. Iaitu kaum Nabi Lut. Lelaki suka lelaki, wanita suka wanita. Ya. Allah dah bagi warning awal-awal lagi kaum Nabi Lut. Ini zaman Nabi Lut. Zaman sekarang ada dah timbul balik. Ya, dah timbul balik kaum tersebut. Ni kena renung kita, jangan dibiarkan berleluasa. Sebab Nabi Lut, kaumnya Allah benamkan ke dalam bumi. Tu yang dia di laut mati semasing-masingnya. Ya, kaum Nabi Lut, ya, laki suka laki, perempuan suka perempuan. Amat dahsyat. Ini yang tak tahu langsung malu dengan Allah Ta'ala, apalagi
binatang pun tahu, haiwan pun tahu laki jantan betina. Ini manusia tak tahu dengan bab yang Allah tunjukkan. Allah tunjukkan kaum Nabi Lut sampai dibenamkan ke dalam laut yang amat masin. Itulah assignment yang dibuat oleh Jibril, diceritakan kepada Rasulullah SAW. Assignment yang paling hebat Jibril buat, iaitu dia mengangkat 4 daerah kaum Nabi Lut. Tak silap saya catatkan daripada ulama, 4 daerah kaum Nabi Lut diangkat ke atas. Satu daerah dalam 400,000 penduduk. Bukan penduduk, tentera saja 400,000. 4 daerah 1.6 juta tentera saja. Jangan diangkat semua penduduk tersebut ke atas langit. Sampai di atas, sampai kaum langit mendengar makhluk yang di tanah tersebut. Dipusingkan tanah tersebut ke bawah. Dihempasnya ke dalam laut, mati. Bukan dilepaskan, dihempas terus. Itu assignment yang paling hebat Jibril buat, diceritakan kepada Rasulullah SAW. Kaum Nabi Lut. Kita renung, kalau kita biarkan dibimbangi murkanya Allah Subhanahu Wa Taala, dengan kita sekali akan dibuat kemungkinan serupa, kemungkinan lagi hebat. Ya Allah bagi pandemik pun hebat juga. Hanya kena beringatlah tuan-tuan, janganlah sampai kita biarkan, jangan kita sampai setuju dengan bab maksiat-maksiat yang lepas. Jangan kita biarkan dah sampai ke tahap ni. Allah akan buat. Kita tak tahu apa yang akan datang Allah nak buat. Kita tak tahu. Kalau kita masih lagi berdegil, sunatullah. Sunatullah akan berlaku juga. Dah berlaku zaman dulu, akan berulang, kemungkinan berulang dengan cara lain, mungkin dengan teknologi lain, dengan strategi lain. Kita tak tahu perancangan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi Allah masih lagi bagi peringatan kita dengan adanya bab Quran. Janganlah dibiarkan Quran tu berlalu macam tu. Ni ada peringatan kaum Nabi Lut, surah Al-A'raf. Dah diceritakan dalam My Quran Time. Bahkan dalam sebuah hadis Rasulullah SAW, man wajadtumuhu ya'malu amala qaumin Lut faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi, riwayah Abu Daud. Siapa di antara kamu mendapati orang yang mengerjakan pekerjaan kaum Lut, maka bunuhlah pelakunya dan pasangannya. Hadis riwayat Daud. Nabi bersabda, siapa yang membuat lagi pekerjaan sama dengan kaum Nabi Lut, diperintahkan kita, bunuhlah pelakunya dan pasangannya. Ni bukan saya kata, bukan siapa kata, tapi Rasulullah SAW. Jadi jelaslah bahawa orang yang menodai dirinya tidak akan dipasangkan dengan orang yang memelihara kesuciannya, kecuali jika ia telah bertaubat. Dan orang yang memelihara kesucian dirinya juga dilarang untuk menikah dengan orang yang menodai dirinya. Pernah terjadi pada zaman Rasulullah SAW, seorang sahabat yang bernama Marsad bin Abi Marsad meminta kepada Rasulullah SAW agar diizinkan menikah dengan seorang wanita pelaku zina bernama Anak. Rasulullah tidak menjawab. Rasulullah tidak menjawabnya. Lalu diturun firman Allah, Az-zani la yankihu illa zaniyatan aw musyrik. Katan waz-zaniyatu la yankihuha illa zanin aw musyrik. Wa khurrima zalika 'alal mu'minin. Sadaqallahul azim. Artinya, laki-laki yang berzina tidak mengawini melainkan perempuan yang berzina atau perempuan yang musyrik.
dan perempuan yang berzina tidak dikahwini melainkan dengan laki-laki yang berzina atau laki-laki musyrik. Dan yang demikian itu diharamkan atas orang-orang yang mukmin. Surah An-Nur ayat 3. Setelah membacakan ayat tersebut kepada Marsad, Rasulullah bersabda, janganlah kamu menikah dengannya. Yakni makna hadis Imam riwayat Imam At-Tirmizi. Demikianlah kehendak syariat Islam bahawa yang baik dipasangkan dengan yang baik dan yang nista dipasangkan dengan sama dengannya. Dan sesungguhnya zina adalah perbuatan yang paling keji setelah syirik. Rasulullah SAW bersabda, artinya tidak ada suatu dosa pun setelah syirik yang lebih besar dosanya di sisi Allah daripada seorang laki-laki yang menumpahkan air mani di rahim yang tidak halal baginya. Hadis riwayat Ibnu Abi Dunya. Sekalipun telah menikah, jika salah satu dari pasangan tersebut berzina, maka pasangannya boleh menjadikannya sebagai alasan untuk menceraikan atau meminta cerai. Padahal cerai adalah perkara yang sangat dimurkai Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Imam Ahmad lebih tegas berpendapat bahawa menceraikannya adalah lebih baik, iaitu dengan berkata, saya tidak melihat mengapa suami itu mesti menahan isterinya yang berzina. Padahal ia tidak yakin lagi kesucian rahim isterinya itu. Isterinya itu melahirkan anak yang dinisbatkan kepadanya, tetapi bukan berasal dari airnya. Lihat kitab Al-Fiqh As-Islami wal Adillah. Ni. Ya, ceritakan orang yang telah menikah dibolehkan untuk bercerai pasal telah mengetahui isterinya itu adalah orang yang berzina. Yang ingin kita sampaikan di sini adalah bahawa orang yang menodai diri akan mendapat pasangan juga yang menodai diri. Dan yang melihara kesucian diri dilarang untuk mengambil pasangan dari orang-orang yang menodai dirinya. Dengan itu, maka tinggallah orang-orang yang menodai dirinya itu dengan orang-orang yang keji bersama dengannya. Dan itulah pasangan mereka. Setelah kita faham sunnatullah ini, maka tindakannya yang patut kita ambil, iaitu sikap yang perlu kita ambil ialah pertama, menjauhkan diri dari semua perbuatan yang dapat menodai diri, hingga termasuk ke dalam kelompok orang-orang yang beriman yang beruntung. Itu tindakan yang perlu kita ambil. Nasihatilah kepada generasi-generasi yang masih lagi belum berpasangan. Ya, kita minta, kita dakwah, kita minta, kita pujuk dia, jauhkan diri daripada semua perbuatan yang dapat menodai diri, hingga termasuk dalam kelompok orang-orang yang beriman dan beruntung. Dalilnya Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wallazina hum li furujihim hafizun. Artinya, dan orang-orang yang beruntung adalah orang-orang yang menjaga kemaluannya. Surah Al-Mu'minun ayat nombor 5. Jaga yang maruah ni. Ya, jaga kemaluannya daripada bab mendekati zina. Yang kedua, sikap yang perlu kita ambil iaitu berdoa kepada Allah seperti doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk seorang pemuda yang pada awalnya ingin menodai dirinya dengan berzina. Setelah didoakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pemuda itu tidak lagi cenderung kepada perbuatan yang dapat menodai dirinya. Bab doa tak boleh tinggal. Ya, doa tersebut, Allahumma ghafirli, Allahumma ghafir zambahu wa takhir qalbahu wa ahsin farjahu. Maksudnya, ya Allah, ampunilah dosanya, sucikanlah hatinya, dan peliharalah kemaluannya. Menjaga bab mendekati bab zina.
jauhkan diri pada nodai diri. Itu yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Itu dua sikap yang sepatutnya kita ambil. Pertama, jauhkan diri daripada perbuatan yang dapat menodai diri, hingga termasuk dalam kelompok golongan orang yang beriman lagi beruntung. Dan yang kedua, dipesan oleh Rasulullah SAW, berdoalah kepada Allah seperti doa Rasulullah SAW yang menjauhkan diri pada bab mendekati bab zina. InsyaAllah takut-takut perbahasan sunnatullah ini bahawa kita sikap yang lebih menjaga kesucian diri dan lebih menjauhkan kita daripada sikap menodai diri sendiri. Kita takut sunnatullah ini menimpa diri kita dan tinggallah diri dalam penyesalan dan kehinaan. Mudah-mudahan pengisian hari ini dapat kita bawa perisaikan diri kita daripada menodai diri kita sendiri. Walaupun dah kahwin, walaupun belum kahwin, pastikan kita jaga kesucian diri dari dinodai. Bimbang akan jadi hina, kita akan sesal yang tu tak sudah. InsyaAllah kita akan sambung petang ni, iaitu sunnatullah yang ke-27. Tajuk dia, siapa yang menafkahkan hartanya pasti akan mendapatkan gantiannya. Siapa yang menafkahkan hartanya pasti akan mendapatkan gantinya. InsyaAllah petang ni kita sambung tajuk yang ke-27. InsyaAllah. Mudah-mudahan pengisian ini kita dapat perisaikan diri kita dari bab menodai ataupun jaga bab kita punya kesucian. Mana yang terbaik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang lemah daripada saya sendiri. Kita tutup majlis pagi ini dengan Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wassahi ajsadana wa nawwir qulubana wasabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa nisyarimna wa hdiya wajina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa la hadika wa adika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa a'udzu bi ni'matika alayya wa abu bi dzambi faghfirli fa innahu dzunuba illa anta. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal 'izzatu lillahi wal rasul mu'minin. Allahumma ghanina bihalalik an haramik wa bifadl man siwa. Bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Subhanallah aliyyid dayan, subhanallah syadidil arkan, subhana man yazhabu bil layli wa ya'ti bin nahar, subhana man la yushghiluhu sya'nu an sya'an, subhanallah al-hannan mannan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu suwa ya Allah. Bismillah ma sya'allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Tahassanna bizi wa jabr wa tasamna malakut allazi la yamut isrif annal bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi khairil asma. Bismillahilladzi la yadurru ma asmi azza. Bismillahil kafi. Bismillahil muafi. Bismillahilladzi la yadurru ma asmi syai'un fil ard
ولا في السماء والسميع العليم بسم الله على نفسي وديني بسم الله على أهلي ومالي بسم الله على كل شيء أعطاني ربي الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله ربي لا أشرك به شيئا نزل جارك وجل تنالك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك اللهم إنا أعوذ بك من شر كل جبار أنيد وأعوذ بك من شر كل شيطان مارد ومن شر قضاء السوء ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا عليه توكلت وهو رب العرش العظيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزق من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم الحمد لله رب العالمين. InsyaAllah jumpa lagi petang ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.